Sarawak memulakan pemberian vaksin bagi remaja berusia 15 hingga 17 tahun bermula minggu hadapan. Perkara itu disahkan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian menerusi hantaran dalam Facebook. Ketua Penerangan Bersatu, Datuk Wan Saiful Wan Jan menafikan laporan parti itu menolak semua jawatan dalam kabinet yang akan diterajui naik Presiden UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Sultan Pirak bertitah pandemik COVID-19 harus menginsafkan pemimpin yang diberi tanggungjawab untuk melakukan penetapan semula dalam urus tadbir negara. Perkara yang perlu diutamakan dalam urus tadbir negara ialah keadilan, iaitu meletakkan sesuatu pada tempatnya dan menyerahkan amanah kepada ahli dalam bidangnya. Laporan penuh dalam AWANI 7.45 malam ini dan astroawani.com.